Kak. Inilah hari yang malam terakhir sebelum kita pergi ke Arafah besok pagi. Dan kita dapati ada macam ribut debu. Lihat apa yang terjadi di atas. Plastik berterbangan dan debu berterbangan juga. Salam hijrah. بالعباس راح السل طارت الدنيا طارت راح الخيم يا رب سترك يا كريم يا رب سترك يا كريم يا الله سترك